Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Jadi hari ini ada permintaan daripada subscriber. Nak cakap, nak kawan cakap faham boleh. Kawan tak lupa dah kata apa. Jadi hari ini alhamdulillah kita ride hari Sabtu sebelum puasa. So kalau puasa, kita fokus pada puasa lah. Ya tak? Jadi siang kita rest hari puasa. Kalau ride pun mungkin adalah ride minum hari malam, sekejap-sekejap sahur. Okay, so seperti mana biasa, hari ni pun ramai tapi tak seramai biasa lah. Tahu mana pergi orang tak tahu. Mungkin ada yang dah balik kampung ke mak. Okay. Jadi as always, bersama sifu kita. Halo Encik, kenapa tolak motor Encik? Okay, kita masih menunggu beberapa rakan-rakan. This is GP Tech kan? GP Pro. Ini kita punya Max Riz. Mana? Bang, siap bang. Alamak, hari ni tak message. Tak nak. Okay, so hari ni saya first time pakai suit sebenarnya. So mm-hmm.